Berbanyak kena cabut gigi. Saya sebatang. I kena. Ah. Ganda salam dari Nusirah. Salam. Dayan, terima kasih. Rongak dah dia. Itulah asal. Beauty is pain. Bila pasang braces? Awal bulan 7 nanti pun pasang. Ah, sekarang ni tak pasang-pasang lagi. Siapa nak request naik? Okay. Kalau tak ada push keluar dia habis. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku nak ajak abang naik. Abang dah request tadi. Hei. Idola kawan ni. Ha? Bang, nanti follow balik. Okey, boleh. Abang mau lepas cabut gigi ke saya ke? Abang mau lepas cabut gigi ke? Ya, bang. Ya. Mak panggil, mak panggil. Jap. Abang masih steady ya bang eh. Dah bermisai, dah berjambul. Umur 40. Tapi mak panggil abang bagus turuti lagi eh. Abang ni memang bagus abang. Sebelum tu saya nak tanya abang, tak sempat tanya. Saya memang boleh lepas cabut gigi. Abang memang betul-betul boleh lepas cabut gigi depan tu. Tak ada lah abang, saya bergurau. Okey lah abang. Saya nak yang seterusnya eh. Hai kan? Hai. Kejap. Macam mana nak buka kamera? Awak tekan profil awak adalah lama kamera awak tekan lah. Nanti boleh buka. Kejap. Nak profil gambar. Okey, dah jumpa. Mana? Tak boleh. Tak boleh kan? Tak boleh. Sebab follower awak rendah, baru 36. Kan nak boleh tak cakap hai Dia? Hai Dia. Bagi ucapan dekat dia sebab dia minat sangat Kanda. Bagi nama dia Dia Damia. Bagi ucapan dekat dia lah. Nama dia Dia Damia. Yeah, hi Dia. Hi Dia Damia. Okay, terima kasih Kanda. Gulak Kanda dalam apa-apa bidang yang Kanda join. Okay, terima kasih awak. Sama-sama. Bye. Bye. Assalamualaikum. Kenapa? Abang okey ke? Abang nak ajak borak je. Assalamualaikum kak. Salam, jap eh. Kanda, kita boleh tukar baju. Boleh tukar kamera ke? Boleh, akak buka tekan gambar akak tu. Lepas tu ada, lepas tu akak boleh tukar lah. Okay, set, nampak? Ui, awak gelap. Kanda nak tunjuk baju. Yeay, terima kasih kak. Ui, lawa gila, teruk, suka sangat. Terima kasih kakak, ya Allah, murah rezeki. Kakak geng tu. Ya Allah, geng yon. Tutup cam. Ya, jangan marah. Macam sampah macam mana nak tutupnya? Dah, akak tutup cam akak. Dah. Eh, tak tutup pun macam. Tu, akak tutup cam. Okey, dah. Sabar. Jangan tekan. Jangan marah. Okey. Akak tutup cam. Dah tutup. Solat dah pergi ni. Itu ada ni. Ha? Akak tutup cam. Dah tutup. Itu habis dah tutup. Tutup. Sumpah dah tutup. Ni akak janganlah zoom in. Zoom up sikit. Akak jangan zoom in lah. Geram, jatuh. Akak jangan. Saja nak nampak pipi. Saja nampak pipi. Alah, kenapa Kanda? Pening sangat ke muka? Dah ada bergurau je akak ni. Kanda dah makan belum? Dah. Semua dah. Kenapa? Semua dah? Dah mandi dah. Dah. Semua sudah. Lepas tu buat apa je hari ni? Tak ada. Dulu pakai kamera kejap lagi nak shoot lagi. Oh, nak shoot hari ni. Oh, dengan ni lah. Dengan Rina sekali lah. Tak. Saya shoot lah yang ni. Shoot orang masuk konten orang. Oh, masuk konten orang. Okay lah. Geram pula tengok kau punya misal tu, Kanda. Akak kat mana, Kak?
Ni dekat Belawati. Oh, memang KL lah. Tak pun. Orang cyber juga. Tapi ni nak beli barang. Lepas tu menyesal pula turun KL time-time gini. Jam gila eh. Jam gila. Tak bergerak weh. Nak buka kamera tak boleh. Tak boleh. Nanti kena ban. Saya yang kena ban. Akak tak ban, saya yang kena lagi. Itulah pasal. Okay, Kak. Okay, Kak jaga diri elok-elok tau. Terima kasih. Kalau nak buka cam nak. Ah, dah cakap. Ah, itu lah degi. Saya dah cakap jangan buka cam. Jangan buka cam. Dah kena bang, dah kena turun dengan kakak. Ini sumpah akak saya tak turunkan eh. Akak cuba request. Akak tak boleh request tu. Akak tak boleh request. Saya tak turunkan eh. Sumpah taubat lillah yasin saya tak turunkan. Ha, sumpah taubat lillah yasin. Sumpah. Saya tak turunkan. Betul. Sumpah. Ya kau. Sumpah taubat lillah yasin. Demi Allah. Acik pelakar. Saya tak turunkan. Akak tu dalam kereta. Apa itu salahkan aku? Hello. Hello bang. Ya, betul awak screenshot dulu dan. Ini jat-jat lah. Gambar jat kan. Abang buka kamera sikit boleh bang? Aduh, tak kacak abang. Segan lah. Bukan tak kacak, tengok DP abang macam nak tampar je muka abang. Abang tak nak gambar macam tu. Okay, macam mana abang boleh terfikir nak ambil gambar macam tu? Dia random lah, random. Dia nampak comel lah, nampak comel lah. Yeah, betul. Aduh, je abang tengok gambar-gambar macam tu. Aduh. Oh, yeah, nampak comel lah. Kenal. Yeah, kenal. Aku ni macam mana nak cakap, Mak? Kalau tak tahu nak cakap abang, macam mana kau fikir lah? Aku tengok AI team kan. Banyak-banyak AI team. Aku rasa kau kot. Apa dia? Paling best lah. Oh abang biasa bila kat room saya cakap saya. Bila kat room orang lain, live orang lain, cakap orang lain. Benda tu dia biasa benda-benda macam ni. Ni betul. Ni tak lalang. Okay. Teruskan. Aduh eh, segan lah dah. Takpelah kau turunkan je lah. Okay. Kat luar dah tu. Abang buat dah macam borak dengan Faridah aja abang. Dah. Terima kasih lah, jaga diri. Okay. Terima kasih. Profile DP tukar eh. Abang. Muka dah garang. Wahai cinta hati hai awak. Wahai misal, wahai cinta hati. Oh, ada cinta hati lah. Kita akan naik yang seterusnya eh. Yang mana kita nak naikkan eh. Yang senang nampak saya borak sikit. Popi eh. Jik, tutup jaga berdua. Aku insan yang lemah. Hanya mampu. Kan awak tebal sangat misal tu. Tebal sikit eh. Rina mana kan lah? Saya tak tahulah. Saya tak dan pula nak tanya dia duduk mana. Farah live kan lah. Habis tu saya nak cakap apa? Wow macam tu. Weh, orang cakap kat saya ni jujur-jujur lah sebab saya tak tahu. Ada orang cakap bila pakai braces, minggu awal tak rasa apa-apa. Betul ke kawan? Jujur-jujur. Sebab saya takut. Bukan ni. Bukan. Okay, saya sebenarnya... Okay, ni jujur kan. Okay, saya ni takut dengan doktor gigi. Saya paling benci doktor gigi. Kalau ada contoh mak saudara korang ke doktor gigi, saya betul-betul minta maaf. Saya ni kalau duduk boleh duduk belakang ni, doktor gigi saya akan mencarut. So, tak, jujur cakap, saya tak suka doktor gigi. Tapi nak tak nak, saya terpaksa buat. Faham tak maksud saya? Macam cabut gigi kan. Nak tak nak, saya terpaksa buat. Sebab sakit sangat gigi saya. Lepas tu, sebab saraf kat gigi saya dah rosak. Lepas tu, saya kena keluar kan. Jadi memang sakit. Saya boleh benci doktor gigi. Jujur cakap, walaupun doktor gigi tu cantik ke apa ke. Ni gua cakap sama lu kan. Gua benci sama lu. Kau tak minat sama lu. Walaupun waktu kan kau buka, waktu doktor gigi tu buat elok-elok ke senyum ke tancu. Jujur saya cakap, saya nak mencarut. Jujur saya cakap. Sakit. Saya tak kisah. Dia memang sakit. Okay, waktu saya cabut gigi tu macam ni. Saya cabut gigi. Lepas tu dia cakap, jangan tegin. React slow.
Saya waktu tu saya nak marah tau. Nak tahu tak macam mana saya lembut hati saya. Tiba-tiba hati saya lembut. Waktu kan dia nak cocok bius tu kan, cikgu saya kan. Saya dah marah tu, cuma terging tau. Muju dia bijak, dia usap macam ni. Sabar, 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 sabar. Saya dah macam lega, lega, lega. Saya untung sebab tu Muju sebab dia pegang saya je. Kalau tak pegang tu, hey. Saya mengari betul. Tak buat konten dengan Karina ke? Tak, saya sakit gigi. Patut buat sponsor kan lah. Tak yalah, orang berniaga. Orang berniaga buat apa minta sponsor, betul tak? Orang berniaga, doktor tu dapat komisen lagi semua benda, biarlah. Saya ni tak berani lah minta-minta sponsor ke. Bukan tak berani, segan. Sakit sampai lep. Kan dah ada masalah dengan Rina ke? Masalah apa pula, rembat dengan dia. Saya tak boleh nak shoot, faham tak? Tak nak shoot. Saya takut saya sakit sangat. Awak tak faham rasa sakit macam mana. Ini sebab pakai ubat painkiller tau. Kalau tak pakai painkiller, rasa sakit tau. Korang punya siapa peminat korang ni? Hai awak, ya saya. Awak? Ya saya. Dah pindah duduk bawah. Awak? Ha? Awak? Cahaya belakang kuat sangat. Ya saya. Saya sakit lah. Kan? Awak? Terkejut aku. Dia minat baca komen lah dia ni. Tak lah, tengah tengok misai. Awak? Ha? Awak boleh pandai lagu tak? Astaghfirullahalazim. Hai. Hai, Assalamualaikum. Oh. Awak boleh pandai lagu tak? Saya tak dengar lah suara awak. Eh, dah pandai ni? Eh, dah slow dah. Tak dengar ke? Tak, tak dengar. Suara awak tak clear. Awak cuba dekat sikit. Aduh, tak clear lah. Cuba dekatkan lagi. Dah. Tak clear. Saya tak dapat dengar suara awak tak. Boleh tak awak slowkan bercakap tu? Slow macam mana tu? Apa tak? Ish, awak, saya tak boleh baca lah. Awak jangan cakap laju-laju. Cakap slow-slow. Dah okey dah? Tak okey lagi. Cakap slow-slow lagi. Tak, dah okey. Dah okey ke? Tipu. Orang memang tahu. Memang saya tahu dia tipu pun. Nisai ke apa tu? Awak. Itu apa? Conteng-conteng ke tampal? Tak. Awak nak tahu lebih dalam ke? Tampal-tampal ke conteng-conteng? Nak tahu ke tak? Nanti saya beritahu awak, okey? Balas chat saya tahu. Korang percaya lah cakap dia. Nanti saya hantar gambar ni conteng-conteng ke itu betul, okey? Awak, aduh aku ni tampar, duk panggil-panggil, duk pana gitu. Okay lah awak buat jaga diri tau. Okay. Saya saja sebab awak saya nak tengok awak sihat tak sihat. Jom. Bye awak. Assalamualaikum. Salam awak. Jaga diri awak. Jaga mata, jaga hati. Ingatlah yang paling bahagia dalam hidup ni bukan kesenangan, bukan impian. Tapi bukan betul. Benda yang paling bahagia dalam hidup ni bukan kesenangan, bukan kebahagiaan, tapi kisah cinta kita. Awak lihat mentari, lihat awan, lihat pelangi, lihat bintang. Itu tak berapa indah, yang indah senyuman awak. Awak tutuplah mata kerana awak takkan lihat apa-apa. Bukalah mata kerana di depanmu adalah jodohmu. Awak jaga diri, jaga mata, jaga hati. Ingat, walau awak ingat tak ada orang yang menyayangi awak, ingatlah bahawa orang di sini sensasi ada untuk awak. Awak, rambut yang panjang akan terus panjang. Rambut yang pendek akan terus pendek. Jika tidak trim, macam tu juga saya. Kalau hidup saya susah, kalau tanpa awak. Awak baca skrip ke apa ni? Tak. Saya sebut je apa yang ada dalam otak saya sebut je. Ya, awak. Ya, tak. Ya, awak. Yang terus bercakap, kadang-kadang bercakap itu boleh keluar kata-kata yang kita tidak inginkan. Teruskan diam, sebab apa? Bila kita cakap benda yang penting, contohnya I love you, I miss you. Mwah. Ya, awak. Bye. Cikgu diri. Bye.
Assalamualaikum. Apa? Betul lah kan? Cowok-cowok. Lagi kan lah. Kurang duduk lagi, lagi, lagi. Yang kena cok boya, yang kena cok gatal aku. Yang nampak teruk jagit aku. Kanan ni gatal lah, kanan ni gatal lah, kanan ni miam lah, kanan ni macam ni lah, macam tu, macam ni lah. Tapi sebenarnya, korang tak tahu apa isi hatiku yang sebenar. Hanya orang tertentu je tahu keikhlasanku, kesetiaanku. Aku pakai invite orang je ni. Bila dia konten kan dah. Tak ada. Sakit gigi lah. Nak borak pun tak boleh. Nak borak dengan siapa eh? Di mana silap. Mantap bosku. Ya ni terima kasih yang bagi rezeki kat saya. Semoga dia murahkan rezeki. Hello. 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 Hai, hai Mak. Hai. Kenapa awak naik? Apa niat awak naik sebenarnya? Tak tahu, tekan request terus. Eh, Sek. Oh, masa awak tekan request bukan awak naik sebab awak nak cakap dengan saya ke? Bukan awak nak berbual dengan saya ke? Tak pun. Tak ada lah, saja-saja. Awak dah paksa lah. Saja je tengok. Yelah, nama awak siapa? Fatihah. Fatihah, sedap nama awak. Yes, bukan Fatimah. Ya, yeah, Fatihah. Nama awak Fatihah? Yes. Awak tahu tak, Fatihah ni adalah benda yang pernah kita ingin. Ha? Awak tahu tak, Fatihah ni ada ada setiap masa kita. Saat kita hidup, saat kita mati pun perlu Al-Fatihah, betul? Betul? Apa maksud Fatihah? Fatihah tu, kita teruskan soalan yang lain boleh? Aduh, Fatihah dulu, masuk Fatihah. Awak lag lah. Fatihah apa masuk Fatihah? Awak lag lah. Oh, hello. Hello. Assalam. Hello. Aduh, lag lah. Lag. Aduh, lag pula. Asal boleh tiba-tiba lag? Tadi elok je. Tiba-tiba lag. Lek. Dia turun sendiri. Hai. Hello. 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 Hello, dia mute pula. Awak. Okay, okay, suara awak tak berapa dengar. Dia macam jauh daripada telefon. Okay, okay. Dia, dia tak berapa dengar sangat awak. Ya, dengar tapi tak jelas. Awak? Hello. Awak jaga naik beli semula, okey? Kalau awak tak clear tu, awak punya suara tak clear, awak naik semula, ya? Aduh, masalah, masalah. Naik masalah, duduk bawah masalah. Di mana saya hati ini padamu. Di mana? Wah, terima kasih. Mana Rina? Rumah dia awak. Saya tak sempat nak tanya dia kat mana. Di mana sila? Sakit lagi. Ya Allah, misalkan. Hello kak. Hello, hi. Hai kak. Saya nak panggil Umi ke nak panggil Syafiqah? Ha? Nak panggil Umi ke Syafiqah ni? Dua-dua boleh. Dua. Asal-asal dia jadi macam ni. Akak just, akak mana muka akak? Ah, akak berniaga kan dia. Oh iya ke? Tak apa akak berniaga dulu. Saya ingatkan akak apa. Eh kau akak berniaga pergi masuk rumah akak sekarang. Kau akak jadi dia tak berniaga dulu. Okay, okay. Hai,
tak buat video kan dah. Di mana silap? Korang ni angkat tu tengah meniaga, duduk kacau, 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 kacau. Mana boleh? Sakit gigi lah, dah start banyak bercakap sakit gigi lah. Mana boleh? Hey, hello. Hi. We want, you want to battle with me? We battle, right? Yeah. Battle, battle, Jamal. Jamal, oh Jamal. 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 Hello. Jamal. Kamu Jamal. Aku relax lagi nak ajak kau borak ah. Kau buat macam tu kat aku. Kau rembat kau gitu ah. Di mana silap hati ini padamu? Doom. Feel tak ada lah. Feel apa? Sami nak Narul, Zarul mana? Zarul tak ada lah bos. Kat rumah lah bos. Ada lawan ke bos? Cepatlah bos. Kan nak tanya boleh. Eh, mana bang? Rumah dia lah bos. Dekat rumah saya bos.